Kalau auto, saya Sean daripada Blaster Mania. Alright, so kali ni kita ada lagi unboxing. So baru-baru ni banyak sangat kan unboxing. Baguslah tu, anda semua bosan di rumah kan. Alright, jom kita lihat apa model kita pada hari ini. Oi berat kotak dia. Macam Joss kan. Okay, tak habis pula, jauh sikit. Kotak dia memang besar lah. Macam ni lah. Wah, so ni daripada Renxiang. Tak nampak lah. Okay, ni daripada Renxiang. So AKM-47. Tapi sebelum ni pun kita dah pernah ada buat model ni kan. So apa beza model ni? So model ni boleh dikatakan adalah version yang ketiga. Version yang ketiga, V3. So apa beza V3? Nanti kita lihat ya. Sebelum tu kita tengok kotak dia. Kalau daripada segi kotak dia tak adalah beza sangat. Cuma dia ada bahagian ni. Dia dah tambah ni dah. Dan akan ada model yang baru satu lagi daripada Renxiang juga, dinamakan AKS-47. Okay, jom kita lihat apa yang ada di dalam ni. Oh, kotak ni memang besar. Saya kena diri siap. Okay, boleh dah nampak. Tak apalah, kita keluarkan je lah barang dia ya. Kita keluarkan barang, lepas tu kita tukar angle dia. Okay, first ada plastik. Lapisan plastik. Okay, kurang lah, jangan marah pula. Okay, item yang paling penting ada cermin mata keselamatan. So, ini yang penting, kena pakai sentiasa semasa dalam permainan ataupun di kawasan permainan. Okay, lepas tu ada dia punya bat. Ataupun kita keluarkan hero dulu. Blaster. Ni nanti kita lihatlah. Ni ada plastik dia tertahan kat sini. Ada mag. Okay, dia ada mag. So mag ni sama lah dengan yang sebelum ni punya. Memang sama. Ada ni bahagian, panggil apa, bahagian atas ni. Dia punya rail yang boleh anda pasangkan rail kalau nak. Dengan dia punya bat lah. Dia punya bat pun sama. Sama saja dengan yang sebelum ni. Dan memang ada satu pack jumbo kecil. Dan ada screwdriver dengan screw set. Serta ada user manual. User manual. Alright, kotak kita letak tepi dan kita tukar kepada angle lain pula ya. Okay guys, so sekarang kita tukar kepada angle macam ni. So, apa yang paling ketara sebelum kita tengok benda lain lah, berbanding dengan consider version sebelum ni, ni version ketiga lah, V3. Apa yang anda nampak adalah bahagian yang berwarna biru sudah dihitamkan. Trigger dah hitam, ni dah hitam, lepas tu ni pun dah hitam, bahagian depan ni pun dah hitam. Sebelum ni warna biru kan? Okay, itu satu. Yang keduanya adalah model yang ni dah di-upgradekan kepada gear set metal. Okay, sebelum ni nylon, sekarang dia dah di-upgradekan kepada gear set metal. So anda boleh gunakan bateri 11 volt. So di sini package dia, dia bagi 7.4 volt sajalah. Macam dulu juga 7.4 volt, tetapi dia memang dah boleh guna 11.1 bateri. Sebelum ini memang tidak boleh, bukan kata tidak direcommended lah, memang tidak boleh guna 11.1 volt kerana
gearset nylon akan rosak kalau anda guna 11.1 volt. Tapi ni memang dah metal lah, anda boleh run 11 volt. Nanti kita akan test dengan bateri Samurai kita 11 volt. Walaupun memang tempat ni tak muat lah, sebab dah bateri dia letak di sini dan chamber ataupun ruang bateri ni memang kecil, kena guna bateri yang kecil sikit lah. Tak apa, kita try saja hebat mana dia punya blowback, sebab model ni ada blowback kan. Alright, jom kita pasangkan bat dia, nanti kita test fire sikit. Okay, so di sini ada satu pack, memang samalah dengan sebelum ni, ada satu screwdriver dengan 3 piece screw untuk ikatkan bat dia. Jom kita pasangkan bat dulu ya. Okay, pasang bat mudah je. Ni ada slot in, yang ni kat bawah, ni kat atas. Slide macam ni saja. Lepas tu ikatkan screw. Ni kena ikat baik-baik ya, sebab dia punya gegaran tu memang kuat. Kalau anda masukkan 11.1 volt, lagilah kuat. Okay, satu kat bahagian atas, dua kat bahagian bawah. Habiskanlah. Okay, siap. So seperti anda lihat, ni dah hitam lah. Sebelum ni dia biru. So memang inner dia dah jadi acrylic juga. Daripada acrylic dia dah jadi aluminium merah, nampak. So tempat ni pun biru sebelum ni, ni pun biru, sekarang dah hitam. Dan sini pun biru kalau tak silap saya dengan trigger dia. Sekarang memang semua dah jadi hitam. Kalau keadaan badan dia memang sama, sebiji sama. Dan tempat ni saya rasa sebelum ni hitam, sekarang dia jadi macam ni. Dan di sini kalau anda nak tukarkan kepada rail yang ni, senang saja. Tekankan yang ni, keluarkan dan masukkan yang ni. Dan dua piece yang ni memang untuk kiri kanan dia lah. Kiri kanan. Dan chamber battery di sini. So ni naikkan ke atas dan keluarkan saja. Dia dah tak bagi apa? Spring. Sebelum ni ada satu spring kat sini. So dia tahan. Sekarang dia dah tak bagi ya. Dan di sini juga tengok, dia dah tak ada tulisan. Sebelum ni ada satu stiker yang dia tulis hanya boleh guna 7.4 volt, tak boleh guna 11. Sekarang dia dah tak ada stiker. So memang dah boleh gunalah. Kita akan try dengan ni. Ni SM. SM punya connector tetapi 11 volt lah ni. Ini Samurai ya, memang brand daripada Blaster Mania juga. So memang confirm boleh pakai 11 volt lah, jangan risau. Boleh anda guna. Okay, tapi memang tak boleh tutup lah sebab dia panjang. Kita pegang macam ni je lah. Pegang macam ni saja. Okay, cara nak masukkan Mac memang sama seperti sebelum ini ataupun semua AK pun memang sama. Anda kena masukkan daripada bahagian kiri dulu, baru anda slot in. Okay. Dan model ni memang kalau anda tak masukkan Mac, dia tak boleh shoot. Tak boleh shoot. Dan sudah masukkan Mac pun tak boleh shoot dulu. Sebelum anda tarik charging handle ni, tarik lepas, boleh shoot lah. Dia memang laju ni. Kita try semi dulu. Tengok lah dia punya kelancaran. Lancar kan. Kalau auto, tengok tangan Sean bergegar, ataupun kau tengoklah benda ni bergegar. Okay, memang seronok lah. So, nanti kita akan buat FPS testing. Tapi sebelum buat testing tu, kita timbang dan kita ukurlah kepanjangan dia dulu ya. Ni saya buka balik. Dengan pasangkan ni balik lah, sebab nak ukur dengan timbang dia kan. Okay. So kita timbang dulu. Kita letak tepi. Okay, timbang. Bergegar betul, jangan. Wow, 1.8 kilo. Kalau masukkan bateri dalam 2-30 gram dah dapat 1.9 kilo. So memang dia berat lah. Memang berat. So sambil-sambil dia berat tu, dia bergegar-gegar lagi. Anda tahan kat belakang ni kan. Memang perasaan tu memang susah nak dijelaskan, melainkan anda sendiri test dia.
pada tangan anda lah. So, jom kita tengok kepanjangan dia pula. Total panjang dia dalam 88 cm. 88 cm dengan 1.9 kg. So, benda ni memang macam ni lah. Ini memang antara yang top dalam panggil apa? Dalam blowback dia. Blowback dia punya kuasa hentakan, dia punya kuasa blowback tu memang terbaik lah daripada banyak-banyak blaster yang ada di pasaran. Sebab dia punya mekanism blowback tu memang ada pattern, memang khas, hanya boleh digunakan oleh mereka saja. Okay, sebelum kita pergi kepada FPS testing, kita tengok close up sikit dan kita test selepas tu. Alright, kita jumpa lagi. Kita dah sampai di sini untuk FPS testing dan memang kita akan test menggunakan gearbox lah. Oh, memang anda tekan dia pecah lah. Ini 7-8mm gearbox dia ya. So ini mag, masukkan gearbox di sini. Memang AK besar lah, memang mag AK besar. So ini memang adalah mag yang sama seperti version sebelum ini. So memang anda perlu guna balik mag tu lah. Dan kita pasangkan pada ni dulu, dan bateri memang kita guna Samurai ya, 11 volt punya Samurai. Okay, so bateri Samurai ya, dah pasang, pegang macam ni sajalah, tak boleh nak buat apa sebab dia besar daripada slot tu kan. So dah buat macam ni, tarik charging dan kena tembak dululah sebab dia tak ada mag prime. Okay, sudah Mr. Ace, kita punya chrono. Okay, Mr. Ace sudah sedia. Kita try semi dulu. Okay, jom kita lihat. Oi, panjang ni, susah nak pegang. Bateri pun dah tertonggeng macam tu lah. Okay, macam ni je lah. Okay, nampak lah, sekarang kosong. 205. Rendah je. 196, 191, 192, 134, 191, 118, 193, 168, 153. Rendah je. Okay, kita try auto pula. Oh, dia gegar. Memang teruk lah gegaran dia. So, rate of fire dapat dalam ini. Dan 190, saya rasa average dia dapat dalam 180 ke 190 sahaja. Saya dah lupa untuk model sebelum ni dia dah berapa FPS dia. Tapi orang dalam 200 macam rendah lah. Tak apa, saya akan try balik dengan menggunakan gearbox yang lebih segar kot. Sebab gearbox tu semalam saya rendam sampai sekarang. So, harap dia dapat FPS yang lebih tinggi lah. Kalau tak, tukar spring saja. Sebab dia sudah upgradekan kepada Metal Gear Set, memang anda boleh juga upgradekan spring dia. Okay. Okay, so secara kesimpulan dia, model ni memang dah di-upgrade. Cuma ya, FPS dia rendah sikit, tetapi keseronokan dia memang bukan kepada FPS yang tinggi, tetapi ada pada blowback dia. Memang kuasa hentakan dia memang antara yang paling kuat lah dalam banyak-banyak blaster. Memang seronok kalau anda pasang 11 volt dalam ni, kegaran dia lagi lah kuat, dia bergegar ya. Okay, so dah jadi hitam, tak perlu lagi tukar part-part biru, dan memang difahamkan
model AKM ni memang dia susah sikit nak upgrade sebab interior dalam dia ni memang leceh sikit dengan dia punya blowback tu kan. That's why yang ni dah disiap upgrade kan, memang patut menjadi pilihan anda lah. Dan dia tak ada part biru lagi, dah jadi semua hitam, memang menarik lah. Kalau anda peminat kepada AK, try dapatkan yang ni ya, version yang ketiga. Dan selepas ini akan ada version satu lagi daripada Renxiang juga yang dipanggil AKS47 yang part dia berlainan sikit, yang boleh lipat ke atas. Okay, kalau anda baru saja mengikuti channel kami, sila subscribe kepada channel kami untuk mendapatkan lebih banyak info tentang Geo Blaster. Dan juga jangan lupa untuk like, komen dan share lah kepada rakan-rakan anda kalau anda mempunyai rakan-rakan yang mempunyai minat yang sama. Okay, saya Sean daripada Blaster Mania. Kita jumpa lagi pada video akan datang. Bye-bye!